board ni. Board ni yang kita nak tukar. So saya akan zoom balik lah. Ini ada switch board, ini speaker dia, ini ada monitor punya board lah, LED punya board, LCD punya board. So kita nak tukar konten ni. Misal kata sebelum anda hantar TV anda untuk di repair, okey, anda boleh pastikan TV ini sama ada berfungsi atau tidak. Anda boleh reset TV ini ke factory setting, ataupun anda boleh juga buka TV ini dan heat pakai hair dryer dekat dia punya mainboard dia. Okey, jika itu juga tidak berfungsi, anda boleh mengambil keputusan sama ada hantar TV ini ke tempat repair ataupun anda boleh tukar sendiri sebenarnya. Anda boleh tukar sendiri mainboard ini dengan hanya membeli mainboard tersebut dan menggantikan dia. Sangat mudah, sangat senang. Anda boleh tengok cara ini. Okey, jom. Hello guys, bersama saya Anwar Anha di Brocoach TV. Okey, kali ini saya nak tunjukkan anda macam mana nak repair TV Samsung UA43 J5500AK ni. Tu model dia, UA43 inci J5500AK. Masalah TV ni adalah dia punya HDMI input dia tidak berfungsi dengan baik. Saya dah cuba dua cara, iaitu satu, kita reset balik TV ni ke factory setting, dan juga saya cuba untuk heatkan, panaskan chip mainboard dia. Tetapi kedua-dua cara ni tidak berkesan untuk membolehkan HDMI input ni berfungsi semula. Okey, saya mengambil keputusan untuk menukar satu mainboard TV Samsung ini, dan saya dapatkan mainboard ini di Shopee, iaitu mainboard TV terpakai. Katanya daripada seller, TV sebelum ini mempunyai masalah LCD dia, okey, di bahagian depan, tetapi mainboard dia masih lagi berfungsi dengan baik. Saya akan sediakan link di mana saya beli mainboard terpakai ini di ruangan description di bawah ini. Okey, anda boleh check. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk subscribe channel Brocoach TV, di mana anda boleh dapatkan berbagai jenis maklumat di dalam channel ini. Tanpa membuang masa, jom saya tunjukkan cara nak buka TV Samsung 43 inci ni. Jom. Baik, kemudian kita akan terbalikkan dia. So, apa yang anda perlukan adalah ni, screwdriver Philip ni. Kita buka dulu bahagian tapak dia. Kita tanggalkan bahagian ni. Kita tepi dulu. Kita buka, dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, dia ada 15. Oh, ada satu lagi. Ada satu lagi yang anda buka-buka ni. Maknanya 16. Cuma ni agak panjang sikit. So, kita boleh buka. Baik. Board ni. Board ni yang kita nak tukar. So, saya akan zoom balik lah. Ini ada switchboard. Ini punya speaker dia. Ini ada monitor punya board lah, LED punya board, LCD punya board. So yang kita nak tukar ni konektor ni. Alright, next kita akan buka board ni dengan cara, first kali kita buka dulu konektor ni. Dari 1, 2, 3, 4. Okay, yang ni agak senang. Kita buka yang ni dulu. Satu, 2, membukakan sini. Dan yang paling sukar adalah yang ni. Kerana dia
Alright, okay. Dah pun buka. So kita keluarkan cover ni. Tutup. Right. So kita tutup ni. So ni port yang lama lah. Okay. USB ni okey, tapi HDMI port langsung tidak boleh digunakan. So kita akan unboxing. Alright. So inilah chip yang saya beli dekat Shopee. Dia ada tulis dekat sini 43J5500AK. Test okey. Dia tunjuk. Inilah dia mainboard dia. Okey, nampak agak usang tapi cover dia agak baik. Right. So bandingkan dengan yang ni, yang lama. Bandingkan dengan yang lama, cover dia ada lebih sikit lah kat sini. Okay. Ni yang lama, ni yang baru. Kita pakai. Right. So kita install lah benda ni. Kita tak balik. Dah masuk dengan baik. Kita letakkan di sini. Okay, sebelum kita clip on tu, kita pasang dulu lah skru dia ni balik. Okay, now kita boleh clip on kan balik yang ni. Kita masukkan balik.
Okey, dah pun siap. Itu sudah. Kita cek dia. Baik, dan so dah siap ni, kita boleh tegakkan. Okey, yang first buka remote ni, kemudian kita kena power on dia. Okey, TV ni pun dah menyala, nampak? Dah menyala. Lepas sini source. Alright, aku satu kita tengok sambungan HDMI dia. Masukkan input HDMI ni ke port nombor 1. Yang satu dia menyala. Pop. Tada! Okey. 3. Okey guys, inilah TV yang dah saya repair. Dia mempunyai masalah HDMI input dia, 3 HDMI input dia tidak berfungsi dengan baik. Saya tukar terus mainboard dia setelah membuat dua cara untuk memastikan HDMI ini berada dalam keadaan baik tetapi tidak berfungsi dengan baik. Jadi saya tukar terus mainboard dia. So inilah dia TV Samsung UA43 inci J5500AK. Alright, okay, itu saja konten saya untuk kali ini. Diharapkan konten ini memberi manfaat kepada anda. Jangan lupa untuk subscribe channel Brokos TV. Kita jumpa lagi. Bye bye.